benda ni? Durian? Pokok ketapang, padang temusu. Durian, pokok ketapang, padang temusu. Sungai Petani. Ni orang lama ni. Dekat masjid, Dekat dengan masjid. Tu tak mau. Mari kita tengok. Toke sendiri buka. Ni orang lama ni, memang lalu duduk tani lah. Kat padang temusu. Tu. Ui. Kuningnya. Rasa tengok. Ni IOI Pengkalan Hulu. Tu. Kuning mah. Tengok dia punya lemak-lemak tu. Oh dia. Oh kuning ni lah. Tu. Walaupun kawin kampung. Kampung. Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Saya lah ni ada dekat Padang Temusu. Sungai Petani Kedah. Nak mai tengok pasal ada orang jual durian sini. Nampak tak belakang tu? Jom kita pergi review tengok. Kita tengok durian belah mana. Pasal lah ni kan dah hujung-hujung musim. Jom kita pergi survey tengok. Tuh, tengok tu. Bik gambang ni lah. Boleh. Ni toki lama ni. Lagi tu nak cek dokong. Baik-baik dokong. Dayan mana lah ni? Wah, Kalang Hulu. Oh. Ini Keroh. Keroh. Belah Baling? Belah Baling saya tak mai. Oh. Semua mai. Ah itulah. Saya tak jual. Tak lepas apa? Tak apa ni musim ni. Bukan jadi ini tak elok depa tanah tu, depa tak jaga tak tebang. Tak apa jadi Jadi isi buah pun tak elok jadi isi. Duduk rakan sebab apa? Oh. Jadi durian yang belah manalah ni yang elok Pengalang Hulu? Pengalang Hulu. Balik pun dia ada pokok baru eloklah. Ya ya. Pokok elok ada. Yang pokok lama-lama tu depan. Pokok lama tu depan tak boleh baca kan. Ya ya ya. Oh hak ni semua Pengalang Hulu dah. Hak ni lungguk macam mana? Ni kan timbang mu. Oh timbang. Ya yang buah ni saya ambil kat New York. Here ready. Semua elok. Saya pindah api dunia saya pindah api yang nak ambil lagu orang kong. Oh. Nak muka tu mana-mana tak pasti. Kalau kampung dah tak pemijik lah. Ni kawin kampung? Kawin kampung rumah. Oh tu. Buah elok nampak tu. Saiz dia, saiz A ni tu. Saiz A. Buah ni lapang-lapang ni. Tapi isi tu. Isi macam mana kawin kampung ni? Kuning. Kuning-kuning tu dia. Berapa sekilo ni? Ini 20 kadang, 18 kadang, 15 kadang. Antara 15 yang ke 20. Apa apa 20 lah. Ni pula. Itu IOI di 24. Oh. Jarum emas. Oi. IOI di 24. Jarum emas. Dia duri halus ni lah. Tu. Duri halui. Kawan. Ha. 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 Ni pasal kelun-kelun bagui. Ha. Ni pula? Ha. Tu di 14, di 15. Di 15. Ha. Dia duri kasak di 15 ni tau. Belicam. Pengkalang Hulu lah. Berapa ni? 16. 16? Di 15 ni? Ya, di 15, 16. Hui. Dia lemak-lemak ni, no? Hak atas ni?
24 dengan 20. Ha, dua casang ni. Tambah harga. Tapi depan main banyak kurang sikit lah, bukan tu. Ya, ya, ya. Oh, ni besar sikit. Ha, ni kecil sikit. Di 14. Di 14 ni. Ha, kalau di 5, di 15 dua casang macam ni. Ni di 14. Tu. Nah, nampak tak? Di 14 dulu dah halus sikit. Kalau di 15, ha tu. Nampak. Boleh kasak. Mai kita tengok toke sendiri buka. Ni orang lama ni, memang lalu duduk tani ah. Tak pernah temusu. Ha tu. Ha ini. Hui. Kuningnya. Ha rasa tengok. Ha ni. IOI bukan lambu dulu eh. Tu dia dah. Mai, kita rasa tengok. Dia toke ni memang tetap musim. Dia duduk sini. Banyak baling ke bawah kan. Ya ni. Mai rasa tengok. Bismillahirrahmanirrahim. IOI Pengkalan Hulu. Tu. Kuning mah. Tengok dia punya lemak-lemak tu. Jangan tekan sikit. Oh. Lembutnya tu. Oh dia. Oh, kuning ni lah. Tu. Walaupun kawin kampung. Nah, kampung kampung. Kuning dah. Sudah mantap. Sedap. Oi, memang sedap lah. Dia saiz kecil ya. Tapi isi dia hai memang mantap lah. Tu. Lah ni dah memang hujung-hujung musim dah. Tapi buah ada lagi lah. Tak bagus apa semua kau jual bagusnya. Tak bagus nak jawab apa. Jadi cari bahan tu lah, saya ada kubu bahan tu, saya cari bahan tu balik. Nah, jangan. Oh, aduh. Ah, sambil rehat makan terian. Manis punya pasal, sedap tu. Boleh tak pakai kubu tak? Ada beradik, ada balik. Dua hari, tak ada bahan tu. Lah ni macam dah hujung musim kan? Mana? Buah terian musim ni? Tak hujung macam sebut jatuh sekarang. Oh tu? Dah habis sepak-sepak abad ni kalang lung. Belah balik pulau hujung musim lah. Haa, balik pulau hujung. Haa, no? Balik pulau daripada duk ambil buah kat kalang lung tu. Duk pihak atas pergi sana. Oh. Tinggal-tinggal semua helak-helak lori pun semua pihak tuas nak. Bawa lori pi pulau hulu ambil mai? Pi jual. Dia ambil kat Tasik. Haa. Kat Kelang Ikan. Pro. Dia ambil atas pi kat. Pergi balik pulau. Balik pulau. Di sana, di pulau jual sana. Sana jual mahal. Ini pun gerenang pergi. Oh, iyalah. Sangki warna. Oh. Tapi mana belah Pegalau Hulu Baling pun banyak lagi lah. Banyak. Belah Baling dia ujung dah. Oh. Baling ujung dah. Baling tapi belah. Dia tak buat macam ni. Haa. Saya tak lah. Saya belah pun saya tak tolak kalori eh. Oh. Mana belah Pegalau Hulu duduk banyak lagi lah. Pegalau Hulu baru jatuh. Haa. Oh, baru mula jatuh. Jadi banyak dia bawa pergi belah balik pulau jual. Dia harga dia tinggi. Dia punya bahan ni. Betul lah. Koci, wadah, duit hitam, air semua ada. Oi. Mana kalau ambil di kebun sana tu? Harga borong lah. Ambil kat kebun tu belah-belah ni. Oh. Tu harga borong tu no? Tak
orang berbelah belah grade 56, grade A, grade B, 56. Kalau saya nak, kita nak nak jual 13 lit, nak jual ini, ini apa? 18 nak jual 20 lah. Iyalah. Kita minyak kereta lagi. Betul lah. Banyak kerja lagi. Royal kahwin pun rata RM20 ke atas lah. Yang lepas jual kan? 20-25. Ha, mana kata lah ni belah Pekalan Ulu tu. Kira baru mula lah. Banyak lagi lah buah ni. Tapi belah beri pulau tu memang dah kurang lah. Dia ada-ada, cuma dia melirik tak banyak ni lain pula ni. Tu dia tengok tu kuning ni. Rasa pula macam mana rasa? Tak berlaku ke? Macam nak? Okey. Nak jenis apa? Air merah punya apa ya? Isi merah. Isi merah tadi cinta sudah baik. Isi merah, merah tu. Tong dia. Oh dia tu. Keling dia. Oh dia. Tekan dia turun elok ya. Tengok rasa pula macam mana. Ada lemak-lemak manis. Lemak manis dah. Ini durian pokok. Benda ni, durian pokok ketapang Padang Temusu. Durian pokok ketapang Padang Temusu. Sungai Petani. Ni orang lama ni. Dekat masjid, Dekat dengan masjid. Memang lah kalau musim durian tu kalau main tang ni, ni pokok ketapang ni sebelum masjid kan. Tu. Durian baling, kalau ulu semua dah sini lah. Tu golek kepala je tu. Makan dah rasa dah buat durian. Lepas tu beli pula sebiji. Buat makan di rumah nanti. Tu nampak tu. Macam D24 je. D88. Okey, jom. Okey, sampai di sini dulu video makan durian kita hari ini. Kita jumpa di lain kali. Kalau ada salah dan silap tu, harap maaf lah. Assalamualaikum. Ni IOI Pengkalan Hulu. Tu. Kuning mah. Tengok dia punya lemak-lemak tu. Jangan tekan sikit. Lembut ya tu. Ni IOI Pekalan Hulu ya. Tu dia dah. Mai, kita rasa tengok.